أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وأنفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربي يسر ولا تُعَسِّرُ ربي تمم بالخير أما بعد. InsyaAllah kita sambung terdebur Ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala Yang merupakan Rahmat dan syifa Bagi orang-orang yang beriman Dan tidak mungkin Al-Quran menjadi rahmat Dan menjadi penawar Kepada manusia Melainkan setelah mereka Memahami dan Beramal dengan Isi kandungannya Jadi kita dah habis uh, Tadabur surah Al-Kahfi Sekarang kita tadabur surah Al-Mulk Surah Al-Mulk ni uh, Sekarang boleh kata hampir semua masjid Dan surau uh, Dibaca surah Al-Mulk Setiap malam kan Dan uh, Surah ini dinamakan surah Al-Mulk iaitu diambil daripada perkataan Al-Mulk dalam ayat pertama. Tabarakallazi biyadihi al-mulk yang bermakna kerajaan ataupun kekuasaan. Dan ada juga nama-nama lain, ada pendapat ulama mengatakan surah ini selain dinamakan surah Al-Mulk ada juga dinamakan Al-Mani'ah iaitu surah ini mani'ah penghalang penghalang daripada azab kubur ataupun ada dinamakan Al-Munji'ah munji'ah mana yang menyelamatkan daripada azab kubur dan banyak lagi tapi nama yang paling terkenal ialah surah Al-Mulk ayatnya 30 dan surah ini surah makiyah iaitu diturunkan sebelum Nabi berhijrah ke Madinah Al-Munawwarah. Ha, biasanya surah makiyah ataupun surah-surah dan ayat-ayat yang turun sebelum hijrah biasanya membincangkan tentang akidah. Sebab asas amalan seseorang diterima ialah akidah yang betul. Akidah cantik macam mana pun Kalau akidahnya tidak betul Amalannya tertolak Dan punca segala kerusakan Kefasadan yang berlaku di atas muka bumi ialah Bermula daripada akidah yang salah Sebab itu Nabi dalam tempoh 13 tahun Peringkat awal dakwah di Mekah Penekannya penekannya adalah kepada Mentauhidkan Allah Kenal Allah dan mentauhid dan menyembah Allah memperakui kerasulan Nabi Muhammad SAW dan yang ketiga mempercayai hari pembalasan nah, tiga aspek utama yang ditekankan oleh Nabi sepanjang 13 tahun berdakwah di Mekah jadi kelebihan surah Al-Muq kelebihannya daripada السبوع دلالة حديث صحيح رواية الترمذي. من أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن سورة من القرآن ثلاثون آية شفعت لرجل حتى غفر الله له تبارك الذي بيده الملك. مقصود أبي أبو هريرة رضي الله عنه telah berkata sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya satu surah dalam al-Quran yang mengandungi salasuna ayat 30 ayat syafaat akan memberi syafaat kepada seseorang hatta ghafara Allah lahu sehinggalah Allah mengampunkan dosanya jadi surah ni 30 ayat sahaja akan memberi kepada orang yang membaca bukan setakat membaca dia Quran tak mungkin memberi syafaat ataupun kebaikan melainkan setelah di, difahami dan diamalkan sebab ramai yang baca Quran orientalis pun baca Quran bahkan mereka lebih mahir daripada orang sebahagiannya lebih mahir daripada orang Islam sebab mereka baca dalam keadaan mereka faham tapi akhirnya mereka menggunakan Al-Quran untuk Memburukkan Islam Jadi baca di sini maksudnya ialah Baca, faham dan amal Maka ketika itu kata Nabi 30 ayat daripada surah ini Akan memberi syafaat kepada Orang yang membaca dan beramalnya Sehinggalah Allah ampunkan dosanya Iaitu surah Tabarul Qalazi Biadihil Mulk hadis riwayat Tirmizi dan juga ada hadis yang mengatakan Nabi selalu baca surah Al-Mulk setiap malam sebelum tidur kerana surah ini akan menyelamatkan orang yang membaca itu daripada azab kubur tapi ulama hadis berbeza pendapat tentang status hadis tersebut hadis sebahagian mengatakan hadis sahih yang Nabi baca setiap malam tu ada mengatakan hadis ba'if. Jadi kalau kita pegang pada dalil dalil itu adalah sahih, baca ha, bacalah setiap malam. Sebagaimana dia amalkan oleh masyarakat kita sekarang. Tapi kena ingat, kalau setakat baca saja dia tak akan ke mana. Ha, tak akan ke mana. Sebab kalau baca buku apa-apa pun tak faham, tak ada faedah. Maka baca al-Quran yang lagi penting tak faham lagi tak ada faedah. Kalau baca buku apa-apa pun matlamatnya faedahnya untuk dunia sahaja. Dia tak sampai ke akhirat. Tapi baca al-Quran faedahnya sampai ke akhirat. Maka lagilah wajib faham dan wajib amalkan. Okey. Jadi insya-Allah kita tadabbur satu persatu ayat daripada surah al-Mulk. Qul a'uzu billahi Surah ini Allah mulakan dengan perkataan tabaraka. Eh uh, tabaraka berasal daripada perkataan apa? Hmm? Apa dia? Ha uh, al-barakah. Al-barakah. Jadi al-barakah tu apa makna dia? Ni asalnya bahasa Arab tapi di Melayukan Orang Melayu pun guna perkataan ini berkat Bila hujan dia kata berkat Bila minum air selepas guru Dia kata air itu berkat ha. Tapi apa makna sebenar Perkataan Al-Barkah Apa makna sebenar Apa dia Kebesaran Bukan kalau ha? Keberkatan. kalau keberkatan itu bukan terjemah cuma ditambah ke <laughs> lepas tu an dekat belakang. Cukup. Ha? Cukup. Bukan. Kalau cukup dalam bahasa Arab dia panggil kifayah. Yang tu yang solat jenazah dia panggil hukumnya fardu. Kifayah. Sebab apa? Cukup sekumpulan buat yang lain tak payah. Jadi setiap perkataan ada makna tersendiri. Siapa tahu? Ini kira-kira orang Melayu Dia guna perkataan Arab Tapi tak tahu makna Sebenarnya Al-Barakah Makna dia ialah Ada dua maksud Satu uh, pe Penambahan Dan juga Subur Jadi bila sebut Barakah Makna dia dalam bahasa An-Numu'u Subur yang kedua Az-ziyadah Penambahan Makna kedua Al-barakah ialah uh, Kebaikan yang Yang banyak Dan Berterusan dalam bahasa Arabnya kasratul khair Wadawamuha Kebaikan yang banyak dan berterusan. Jadi kalau kebaikan yang sikit belum makna berkah. Kalau kebaikan yang banyak tapi bermusim belum berkah. Berkah mesti banyak kebaikan dan berterusan. Batu kita pernah baca ayat ni kan. Surah apa ni surah? Sad ayat 29 Kitabun Anzalna Kitabu Anzalnahu ilaika Mubarakun Kan Surah, uh, surah Sad ayat 29 Cuba terjemah Kitabun Kitab Al-Quran Anzalnahu Kami telah turunkannya Ilaika kepada engkau iaitu Muhammad dan Allah sifatkan Quran yang diturun pada Nabi Muhammad itu ialah Mubarakun ha, Mubarakun pun sama daripada perkataan asalnya berkah Jadi apa makna Quran tu sifatnya Mubarakun Maknanya Quran tu banyak kebaikan dan kebaikannya Berterusan Quran tu adalah sifat dia Sentiasa subur dengan kebaikan Sentiasa bertambah kebaikannya lagi kita baca, lagi kita faham, lagi kita amal, lagi banyak kebaikan. Jiwa kita lagi tenang. Tawakal kita kepada Allah lagi kuat. Tapi syaratnya kena kena faham. Sebab itulah contohlah. Eh uh, nabi sebelum ada Quran dengan selepas ada Quran, mana rezeki nabi lebih murah. Sebelum ada Quran dengan ad selepas ada al-Quran rezeki nabi lagi murah lagi bertambah selepas ha? ada dalil tak cakap mesti ada fakta ha Islam mengajar kita qul hatu burhanakum bagilah dalil sekiranya kamu di pihak yang benar dari segi sejarah nabi ha apa dia? Kuasai Madinah, Kuasai? Madinah. Madinah. Eh, Apa harta yang Nabi dapat Bila pergi ke Madinah? Banyak pengikut. Banyak uh, Pengikut, banyak pengikut Tak mestinya banyak rezeki, banyak duit Banyak harta Ada orang pengikut ramai dia miskin Sebab apa? Parti dia tak menang <laughs> Subhanallah bila Nabi masuk Islam, Nabi kahwin dengan siapa? Nabi kahwin dengan Khadijah sebelum tu kan, sebelum Islam. Jadi kekayaan Khadijah tu adalah Allah kata apa? Wa wajadaka ailan fa aghna. Allah mendapati engkau ailan miskin fa aghna. Lalu Allah mengkayakan engkau. Bila tu? Dengan al-Quran, dengan Islam. Lepas tu pergi ke Madinah pula, Nabi dapat harta rampasan daripada peperangan. Terlalu banyak sampai satu masa Nabi berkorban 100 ekor unta ha, tu. Itu barakah Sebab apa? Sebab Nabi beriman dan beramal dengan Al-Quran Siapa beriman dan beramal dengan Al-Quran Rezeki dia lagi melimpah Okey Suju Suju ke tak? Mana teori yang lebih tepat? Bekerja keras, rezeki lagi bertambah Dengan beriman dan beramal dengan Quran, rezeki lagi bertambah Teori mana yang tepat? Beriman dengan? Betul Tapi selama ni habis masa bekerja ke faham Al-Quran? Ha? Mana ada sebulan sekali je ha? Sebab itulah Nabi semua ikut arah Al-Quran, betul tak? Turun Al-Quran je Kata Iqrat Nabi baca Lepas tu turun ayat selepas itu Qum fa'anzir Ya ayuh mudassir Wahai orang yang berselimut Bangun jangan tidur Fa'anzir Nabi ikut perintah Lepas tu kena maki kena halau Nabi pergi hijrah Allah perintah berhijrah ke Madinah Nabi ikut Akhirnya Nabi dapat negara Islam Akhirnya rezeki Nabi lagi bertambah Sebab apa? Sebab ikut arahan Al-Quran boleh kan? Okey. Jadi sekarang al-barkah makna apa? Jadi sekarang orang Melayu guna perkataan al-barkah. Berkatkan. Betul ke salah? Bila dia guna perkataan berkat? Tak, kita lah, orang Melayu kan kita. Biasa bila kita guna perkataan berkat? Belanjakan. Contoh macam mana? Sikit tapi cukup. Sikit tapi? Oh, itu berkat lah. Tapi mak makna berkat tadi bukan cukup saja tapi dia dia berterusan dan bertambah. Ada macam tu? Lagi berbelanja, lagi bertambah. Ada? Tak ada. Lagi berbelanja, lagi habis. Macam mana tu? mana orang Melayu ni kadang-kadang dia guna perkataan berkah tak kena pada tempat. Ha, contohlah biasanya ha, dia kata tok guru tuan guru kan. Ni ada berkah ni. Apa dia? Bila minyak kereta dia habis dia isi air, kereta boleh berjalan. Itu bukan berkah tu. Kan? Sebab Nabi nak pergi Madinah pun tak adalah terbang. Musafir macam biasa naik unta sampai dua minggu biasa je ok jadi berkat yang lebih tepatnya ialah kebaikan yang banyak bertambah dan berterusan ok kita balik pada ayat kita tabaraka nak terjemah apa <coughs> ha kalau ikut Al-Quran dia terjemah apa Maha suci Allah. Allah lagi itu je sebenarnya Maha suci betul bila paling banyak kebaikan maka dia juga maha suci. Bila paling banyak kebaikan dia juga maha tinggi. Jadi terjemahannya boleh kita terjemah maha suci. Yang kedua maha tinggi dan lebih tepatnya maha banyak kebaikannya. Betul tak Allah banyak kebaikan? ya yeah. tak habis, -habis. daripada mula cipta bumi daripada mula cipta Adam sampai sekarang habis tak kebaikan Allah faham tak berkurang langsung Okey, maha suci, maha tinggi, maha banyak kebaikannya dan berterusan Al-Lazi yang Yang biadihi Bi apa mana? Bi apa mana? Dengan Bi dengan? Kita biasa baca tak? Bi. Dalam bahasa Arab. Bi. Yang makna dia dengan. Biasa. Bila? Bismillah, bismillah lah. Biasa kan Bismillah? Bismillah tu makna apa? Bismillah. Dengan nama Allah. Jadi bi sepatah tu. Satu huruf je makna dia. Dengan. Okey. Jadi dengan. Tangannya. Al-mulk. Kerajaan. Apa yang Allah nak beritahu? Maha tinggi Allah, Maha banyak kebaikannya yang berturusan, Yang di tangannya kerajaan. Kadang-kadang kita jumpa ayat Al-Quran, Ataupun zikir yang kita baca, Lahul mulk. Lahul. Ha, di sini makna miliknya kerajaan. Miliknya kerajaan. Tapi di sini, Di tangannya kerajaan. Yang mana lebih kuat? Yang mana lebih kuat? Miliknya kerajaan ataupun kerajaan. di tangannya kerajaan? Kenapa? Kerajaan Yalah kenapa di tangan tu lebih kuat? Oh. Apa dia? Ha, ada orang ada kerajaan Tapi dia tak boleh nak kontrol orang bawah kan? Kadang-kadang orang bawah dia melompat Dia tak boleh kata apa Tapi kalau kuasa di tangannya Orang tu tak boleh buat apa-apa Semua kaki tangan saya Staff saya di tangan saya Mana apa tu Masa. ha, Dia boleh buat apa saja Jadi ayat ni di tangannya kerajaan Okey, Kerajaan apa ni Di tangannya Kerajaan Kerajaan apa ni Besar -besar kerajaan. Ha? Ialah kerajaan. kerajaan mana? Di Malaysia ke di Kerajaan langit dan Bumi Jadi di langit ada kerajaan ke? Yang kita tahu yang kajak di langit ni Ketua dia ayah pen dia tak ada ha, Subhanallah Quran Bila sebut kerajaan Allah tak sebut kerajaan apa? Maknanya apa? Semua sekali Kalau Allah kata kerajaan di langit Tak termasuk di bumi Kalau Allah kata kerajaan di bumi Tak termasuk di Langit Kalau Allah kata kerajaan di langit dan di bumi Tak termasuk di akhirat Jadi bila Allah kata kerajaan umum mana? Semua sekali Hebat tak Allah? Hebat Tapi kalau manusia dia berkuasa Dia menguasai kerajaan Kerajaan apa tu? Ha? ha kalau kat Malaysia kerajaan Misalnya Kalau Thailand kerajaan Kalau yang berkuasa di Malaysia Dia boleh tak kacau di Thailand tak boleh kalau kerajaan di Malaysia kadang-kadang di Malaysia dia tak boleh kacau di di mana di negeri yang ada pembangkangan makna kuasa Malaysia sangat kuasa manusia sangat terhad tapi Allah boleh kacau semua tak oh Allah boleh kacau semua mana di tangan Allah kerajaan Allah boleh naikkan siapa dia nak Allah boleh jatuhkan bila-bila masa Allah boleh kayakan orang tu, Allah boleh miskinkan, Allah boleh hidup, Allah bolehkan mati bila-bila masa tanpa dihalang. Betul kan? Sekarang banyak tak kita nampak. Contoh paling jelas di negara kita kan. Ada orang tiba-tiba terkejut jatuh kan. Ada orang tiba-tiba terkejut naik. Sebenarnya siapa yang mencaturkan tu? Ha? Allah. Betul? Tapi kita rasa Allah ke rasa ketua parti tu? Kadang-kadang ha, kita tak rasa Allah Sebenarnya Allah yang mencatuhkan semua tu Semua tak terfikirkan Betul tak? Semua tak terfikir Tiba-tiba jatuh seorang Semua jatuh Ada seorang letak jawatan Dia letak jawatan Tapi yang tak hilang jawatan Orang lain semua Dia seorang ada jawatan Yang hilang jawatan tak letak pun ha, Itu Allah yang mencaturkan Mana apa tu? Apa yang Allah nak daripada kita? Sekarang Allah nak cakap apa ni? Maha suci Allah Maha tinggi Maha banyak kebaikan Yang di tangannya kerajaan Sebenarnya apa message? Apa Allah nak beritahu kita Sebagai hambanya ha, Itu terdebur Terdebur bukan kita faham yang tersurat je Yang tersirat Apa dah Tawaduk kepada siapa Ah, sekarang kita ada tak rasa takut pada orang, takut pada kerajaan manusia Takut pada sifulan, ada tak? Ada kan? Kadang-kadang takut pada Allah tu, nombor 3, nombor 4 kan? Jadi Allah nak beritahu, kenapa kamu takut pada orang? Orang tu ada apa? Kerajaan, kerajaan apa? Mungkin setakat di Malaysia je, itu pun Itu belum ada Kabinet kalau kamu takut pada kerajaan di Malaysia Aku ni ada kerajaan semua sekali Kenapa kamu tak rasa geruh sedikit pun Apa masalah kamu Kan Polis kan Polis kalau tahan kita berhenti tak Berhenti terus ke ataupun Beritahu polis sekejap Berani tak cakap Berani tak Berhenti terus berhenti pada polis tu ada kerajaan apa? Yang kita berhenti terus tu. Polis ada kerajaan apa? Kuasa je, kerajaan tak ada. Uh, kuasa apa? Kuasa apa? Kuasa menyaman kan? Dan kuasa dia ada satu pen, satu pistol kan? Yang Allah ni ada kuasa apa? Allah ada kuasa Ha, boleh tu pun dikuasai oleh Allah. Tapi kita tak ada rasa. Rasa bila Allah panggil Allah Akbar, Allah Akbar, Hayya ala salah, marilah salat, Hayya ala falah, jom menuju ke benda. Kita tak rasa nak terus berhenti kerja dan terus sambut. Sedangkan Allah ada kerajaan yang lagi hebat daripada polis tu. Kalau tak ada apa pun. Betul tak? Jadi rasa tu tak ada. Sebab tu, Nabi orang yang paling kenal Allah ialah Nabi Orang yang paling kenal Allah ialah Nabi Muhammad Sebab tu bila masuk waktu Apa berlaku pada Nabi Apa berlaku pada Nabi Nabi sedang bersembah dengan Aisyah Tiba-tiba dilawankan azan Masuk waktu, mana Allah panggil Dikatakan Allah Maha Besar Apa berlaku pada Nabi Yang sangat kenal Allah Yang sangat cinta kepada Allah Apa berlaku Nabi terus berhenti On the spot, Nabi berhenti dan Aisyah pun cakap apa? Aku tak tahu aku bersembah apa. Nabi berhenti, aku berhenti sampai terlupa topik yang bincang tadi. Sebab apa? Sebab yang panggil ni ialah Allahu Akbar yang biadihil mulk. Ha, nak rasa macam tu. Habis kita biasa tak dengar azan, duduk bersembah, terus bersembah. Biasa kan? Ha, biasa kadang-kadang solat lambat. Kadang-kadang solat maghrib, jamak dengan, solat asal jamak dengan maghrib. Sebab apa? Kita tak rasa ni Tapi kadang-kadang surat al-Mu' baca tidak malam Tapi rasa kebesaran dan kehebatan Allah tak ada dalam hati kita Okey? Kemudian Wahwa Dan dia Atas Kuli Setiap Syai'in Syai'in apa dia? sesuatu qadirun maha maha berkuasa Okey Allah nak huraikan lagi di tangannya kerajaan. Kerajaan apa? Semua kerajaan semua di tangan Allah. Jadi jangan takut pada orang, takut pada sekarang. Allah hantar apa? Corona virus kan. Tapi orang takut pada virus tu, jauh lebih takut pada Tuhan yang hantar tu. Betul kan? Sampai, uh, doktor kata, nak ke mana-mana pakai apa? Pakai apa? Pakai topeng emas kan? Ha. Tuhan cakap lama dah, nak ke mana-mana, tutup aurat. Dia tak tutup. Dia tutup sini, buka sini kan? Makna apa tu? Dia takut pada apa sebenarnya? tu? Ha? Coronavirus Dia lupa siapa yang hantar coronavirus Dia lupa siapa yang hantar ha? Kalau dia berfikir Kalau dia berakal Kalau dia berakal lah Kalau corona yang Allah hantar Aku takut Bahaya Maka Tuhan yang hantar tu lagi Lagi hebat Lagi kena takut pada Tuhan yang hantar tu Kenapa aku nak takut pada benda ni Tapi yang mencipta benda tu aku tak takut Mana aku tak waras boleh. Ada orang ditutupkan sebab apa takut berjangkit. Tapi bila nak mengumpat dia buka. Dia mengumpat berdosa kan? Kena virus tu berdosa ke tak? Tak berdosa. Tapi dia lebih takut mana? Virus virus corona ke virus mengumpat? Ha, bila nak mengkupak, dia buka pula. Kenapa tak clear? Ha, tengok manusia cara berfikir. Tak, dosa dia tak takut. Sedangkan dosa yang akan menjahannamkan dia. Virus tu, kalau dia sabar, kalau dia sabar, mungkin jadi penyebab dia masuk syurga. Yang kita biasa dengar, seorang wanita hitam kan, di zaman Nabi, yang kena penyakit sawan. Tapi masalah dia sebenarnya bukan penyakit sawan tu. Dia mengadap pada di Nabi, masalah dia yang sebenar pada. Aurat dia terbuka. Sebab tu Nabi kata kalau kamu sabar dengan penyakit sawan ni, kamu ahli syurga. Jadi penyakit bukan masalah. Tapi dia kata, okey aku boleh sabar, tak ada masalah. Kalau penyakit ni menyebabkan aku masuk syurga, apa masalahnya? Memang aku hidup nak masuk syurga kan. Tapi aku takut ialah aurat aku terbuka. Yang itu menghalang aku masuk syurga. Maka dia pun minta doa pada Nabi Doa apa ni? Bukan doa nak hilang penyakit sawan Tapi doa supaya aurat dia tidak terbuka Itu orang yang cerdik Orang yang berakal Dia lebih takut dosa daripada penyakit Tapi berapa ramai sekarang Takut pada penyakit Jauh lebih besar daripada takut pada dosa Jadi jadilah orang yang bertakwa kepada Allah Takut pada Allah Lebih daripada takut kepada Selain daripada Allah Okey ha, Ayat ni bagi orang beriman ni Dia atas setiap sesuatu maha berkuasa Kalau kita orang beriman apa pengajarannya Apa kesan Hasil daripada ayat ni Bila Allah kata Dia atas segala-gala maha berkuasa Apa yang sepatut kita dapat Saya nak tanya uh, Kalau orang tu dah umur 95 tahun Isteri dia pula umur 85 tahun Dan mandul Dia pun berdoa Ya Allah berkurnialah anak pada kami Kita nak kata dia waras ke tak? Hmm? Waras ke tak? Tak waras Ni umur 95 ni Isteri pun dah 85 dan mandul tapi dia doa bangun tengah malam Ya Allah kurnialah pada kami anak Kalau kita dengar kita kata apa? Kata ha? Tak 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 memang tak ada Isteri itu je Kita dengar kata apa? Waras ke tak? Terlalu ha? Apa dah? Gila? Kenapa gila? Sebab tak, tak, dan tak masuk akal ha, Tengok Allah kata apa ni? Allah kata dia di atas setiap sesuatu berkuasa. Bila kita kata tak masuk akal kita menafikan ayat ni. Ini makna kulli syai'in. faham? Kita kata tak masuk akal sebab kita fikir logik akal kita. Apa dia? Bila dah mandul tak boleh? Tapi Allah sebut tak kisah dalam Al-Quran Ada seorang Nabi yang umur dah 100 tahun Isteri pun mandul tapi minta anak dan Allah makbul ada siapa nabi siapa nabi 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 zakaria seorang lagi nabi ibrahim nabi zakaria Zahari kata aku dah tua isteri pun mandul tapi tak ada siapa nak mewarisi kerja agama dia pun minta pada Allah bila Allah bagi tahu aku akan bagi dia pula terkejut macam mana kau nak bagi Ya Allah aku dah tua bini mandul Allah kata Nak bagi anak pada kamu adalah benda yang Sangat senang Sebab aku lahirkan kamu Adam tu asalnya tak ada mak tak ada bapa. Kamu paling-paling kurang Kamu akan dapat anak ada bapa tak? Ada, ada mak tak? Ada Cuma mandul je Adam ada mak tak? Ada bapa tak? Kalau tanpa mak dan bapa aku boleh lahirkan anak Ni ada mak, ada bapak cuma tua dan manduh. Betul tak? Ha. Okey. Jadi kalau mak kita umur 90 minta doa untuk dapat anak, jangan terkejut. Sebab apa mak kata baca ayat ni? Cuma tak adalah orang nak anakkan masa tua kan. Yang Nabi Zakaria minta anak ketika tua sebab apa? Subhanallah Itulah bapa yang ada Ada wawasan akhirat Dia bukan nak anak dia bantu dia Dia pun dah tua nak mati dah Cuma dia nak anak dia mewarisi kerja agama dia Itu dia panggil anak sebagai Kurratu A'yun Berapa ramai yang mak bapa Kawin untuk dapat anak Supaya anaknya menjadi Pendakwah ataupun penegak agama Allah Tak ramai yang ada biasanya nak jadi engineer, jadi doktor supaya supaya bantu dia masa dia tua. Mana ibu tua ibu bapa ada kepentingan untuk diri mereka, bukan untuk agama Allah. Okey. Boleh? Ha? Ada orang bertanya. Boleh tak Allah masukkan bumi, bumi dan langit dalam sebiji telur? Boleh ke tak? Ha? Boleh kita? <coughs> Kenapa susah nak jawab? <coughs> Kalau dia faham ayah ni, bolehlah. Kulli Apa mana kulli Hantu mana kulli Tak ada yang terkecuali. Boleh tak Allah masukkan bumi yang besar dalam sebijik telur? Macam mana? Macam mana? Yalah macam mana? Macam mana? Ha? Hah? Subhanallah macam mana cara tu Allah boleh buat Mungkin Allah, Allah boleh kecikkan bumi Besarkan telur Betul kan? Allah maha berkuasa Ini yang ayat ni Sebab itulah orang beriman Kalau dia faham ayat ni Dia tak takut pada apa-apa Kalau ada seribu musuh kat depan Dan bersejanta Dia pula tak ada apa-apa Dia ingat ayat ni tenang je Kenapa? Allah maha berkuasa atas setiap sesuatu Jiwa dia akan jadi tenang dan tawakal daripada Allah lagi kuat. Bila? Bila dia yakin dengan ayat ni. Macam Nabi Musa lah. Musa berdepan dengan siapa? Ramai tak tentera Fir'aun? Di belakang dia ramai? Berapa ramai? Ah ha, Kata dalam tafsir ratus-ratus ribu. Kemudian depan Musa pula apa dia? Lauk. Makna apa? Pengikut dia kata apa? Inna lamudurakun. Musa habis kita kena sama ada mati lemas ataupun mati kena bunuh. Musa kata apa? Kalah sekali-kali tidak. Kenapa? Inna ma'i rabbi. Sesungguhnya bersama aku ada Tuhan. Saya hadir ini akan tunjuk jalan keluar. Sebab apa dia yakin ni? Dia bukan nampak laut. Dia bukan nampak tentera Fir'aun ratusan. Tapi dia nampak apa? Allah berkuasa atas setiap sesuatu. Keyakinan tu menjadikan Musa tenang je. Ha, nah, bila dah yakin, dia percaya pada Allah, Allah pun tunjukkan. Pukul laut dengan tungkat. Ha. Kan? Bila pukul, laut tu terbelah tak? Terbelah jadi apa? Ha, terbelah jadi dua belas lorong. Tanpa tul. Berapa lama nak jadi lebuh raya tu? Kita kalau nak buat lebuh raya kadang-kadang bertahun-tahun kan? emak rati pun tak siap-siap bagi Kalau nak buat terowong dalam tanah Dalam laut lagi lama kan Ini terowong uh, lebuh raya atas air Berapa minit? Berapa minit? Pukul je terus terbelah Ini wahuwa ala kulis syi'in qadir Dan berapa ramai Fir'aun dengan tentera dia Ratus Allah nak lemaskan sekilip mata Semua mati lemas Ini wahuwa ala kulis syi'in Qadir Bolehkah? Kita kalau bangun pagi, pukul 3 pagi kan? Tengok-tengok barang rumah kita bersepah. Tenang ke ataupun Ha, ni bukan nampak, nampak orang tak nampak lagi baru nampak barang bersepah. Tenang ke ataupun menggelabah? Lama -lama. Lah. Ni bukan tentera Firaun ratusan ribu. Mungkin seorang je perompak. Kenapa tak? Kenapa tak tenang? Kenapa tak tenang? Surah Al-Mu'ad baca dia tak malam. Ha, itu menunjukkan apa? Baca di dia tak meresap ke dalam ni. Patut tenang aja. Alhamdulillah. Boleh kata ni? Ada Malik bin Dinar Bila pencuri masuk rumah dia, dia Malam tu dia tengah beribadat Kemudah pencuri masuk rumah ulama' mana ada barang kemas kan? Ada kitab-kitab Kemudah dah tak ada barang, dia pun keluar Bila keluar, Malik bedina panggil Wahai lelaki Kenapa nak keluar? Alah, masuk tak bagi salam Datang sini sekejap Dia tanya apa? Uh, kamu pandai tak salat? Tak Pandai tak ambil uduk? Tak Okey, datang sini aku nak ajar dia tak tanya langsung pasal apa Mencuri pasal apa Masuk rumah dia Langsung tak tanya Sebab dalam kepala dia apa dia Dalam kepala Orang yang faham agama Bila tengok pencuri Kita kalau tengok pencuri masuk rumah kita Dalam kepala kita apa dia nak, nak apa Nak belasah kan Tapi orang yang faham agama Dalam kepala dia Macam mana aku nak bagi nasihat supaya dia jadi orang bertakwa. Ha tu. Orang yang faham agama, dia nak pahala-pahala memberi nasihat pada orang sampai berubah jadi baik jauh lebih besar daripada marah pencuri itu. Akhirnya pencuri itu belajar wuduk, belajar salat daripada tuan rumah yang dia nak mencuri. Akhirnya orang itu jadi baik. Tapi semua itu perlukan apa? Perlukan jiwa yang tenang. Kita kalau tengok pencuri dah takut macam mana nak ajar wuduk, Haan. Bolehkah? Ha, ini maksud surah Al-Mu'ad. Kalau kita baca daripada ayat 1 sampai 30 akan beri syafaat pada kita dan Allah akan ampunkan ke dosa kita bila kita faham dan kita amalkan. Tapi kalau setakat baca dia tak ke mana. Boleh ke? Okey. Kemudian Allah kata apa? Allazi Allah nak huraikan Allah ni maha berkuasa Allah maha berkuasa atas setiap sesuatu Itu umum Sekarang Allah nak huraikan Macam mana bentuk kuasa Allah tu Antaranya ialah Al-Lazi yang Khalaqa Telah mencipta Al-Maut Kematian Wal-Hayat Dan kehidupan. Okey, saya nak tanya, kematian dan kehidupan makhluk ataupun bukan? Hah? Makhluk. Ha? makhluk. makhluk. Dia sama dengan orang lah. Orang pun makhluk. Jadi kematian tu makhluk juga. Ada dalil? Ada dalil? Sebenarnya dalilnya ayat ni lah. Tengok ayat Allah telah mencipta kematian Mana kematian tu di Makhluk lah tu Apa sahaja yang dia cipta dia adalah Makhluk, Makhluk. Ayat ni lah dalil Okay Jadi kehebatan Allah Wahuwa ala kulli syai'in qadir Antaranya apa dah Allah boleh mematikan orang Dan menghidupkan orang Hebat tak Allah Manusia boleh tak mematikan orang dan menghidup Uh, Namrus bila berdebat dengan Nabi Ibrahim Nambrus bertanya pada Ibrahim, siapa Tuhan kamu? Ibrahim kata, Tuhan aku ialah yang menghidupkan dan yang mematikan. Nambrus jawab, dia kata, kalau Tuhan kamu boleh menghidup dan mematikan, aku pun boleh menghidupkan dan mematikan. Macam mana? Macam mana Nambrus menghidup dan mematikan orang? Ha, dia ambil dua orang. Dia ambil dua orang, seorang dia bunuh, seorang dia biarkan. Jadi dia kata yang dia bunuh, dia mematikan orang tu. Yang dia tak bunuh, dia kata dia menghidupkan uh, Jawapan orang cerdik ke jawapan orang bodoh? Kenapa bodoh? Sebab maksud menghidup, menghidupkan apa maksud dia? Hidupkan yang, ha? Hidup yang mati Menghidupkan daripada yang tak boleh ah, Menghidup mana daripada tiada kamu cipta tapi yang tu orang dah ada dia kata menghidup itu bukan menghidup itu membiarkan orang yang dah hidup okey yang mematikan pula apa dia apa maksud mematikan Hah? eh Allah kalau nak matikan orang perlu ke Allah senjat perlu ke senjata dan tikam tak tapi namrus tu nak matikan orang tu ambil senjata itu bukan mematikan itu buat sesuatu ia menyebabkan orang tu mati jadi Allah kalau nak mematikan tak perlu apa-apa. Betul kan? Jadi ayat ni kata Ibn Abbas Allah boleh menghidup siapa saja bila-bila masa dan Allah boleh mematikan siapa saja dan bila-bila masa di mana saja. Tengok apa yang berlaku dalam dalam masyarakat kita dalam masa terdekat kan. Ada yang mati mengejut kan. Bukan mati mengejut sebenarnya dalam Islam tak ada istilah mati mengejut. Cuma kita terkejut sebab apa? Sebab mungkin orang tu kita minat, orang tu kita cinta. Tiba-tiba tengah-tengah cinta tu mati. Ha, bagi kita terkejut lah. Contoh siapa? Ashraf kan? Ashraf. Tengok, oh, saya baca berita. Siapa isteri dia? Apa dia isteri? Dia? Tak ingat, BCL kan? BCL. Ah, tak payahlah ingat nama, ingat bisik aja. Dia menangis, menangis. Kemudian menangis itu sebab ada orang menyanyi lagu yang menyebabkan dia terkenal, kan? Kemudian ada orang lagi pula peluk dia, pujuk dia. Tengok kan? Tengok video tu. Oh bagusnya waraknya. <laughs> Saya tertengok aja. Ha? Tapi pengajarannya apa? Pengajaran apa? Dia sangat cinta pada suaminya. Baguslah kan? Tapi kalau dia yakin Allah boleh mematikan siapa saja. Walaupun kamu cinta macam mana, Allah berkuasa nak matikan. Maka takutlah pada yang berkuasa. Jangan takut kehilangan suami. Jangan takut kehilangan anak. Tapi takutlah pada Yama berkuasa mengambil siapa saja yang dia boleh ambil. Jadi Allah nak bagi pengajaran. Tengok. Kamu cinta macam mana? Kamu tak boleh terima? Aku nak ambil, tak ada siapa boleh halang. Kan? Uh, juga abam. Abam kan? Kena abam? Saya tak tahu bocik apa tapi abam lah. Ha, tengok. Umur baru 30. 32 kan? Ha ni. Jadi kalau kita baca ayat ni, Allah boleh menghidup, boleh mematikan siapa yang dia nak, bila-bila masa, di mana-mana Kalau kita faham ayat ni Kita akan jadi apa? Kita reda, kita tenang, kita tak ada masalah Sebab apa? Bahkan orang beriman Allah puji orang beriman Allah sebut dalam surah apa ni? Al-lazina Wa basyri as-sabirin Wa basyri as-sabirin Al-lazina iza asabathum As musibatun qalu qalu inna lillah inna lillah wa inna ilaihi rajiun kemudian Allah kata apa ulaika alaihim salawatun nya rabbihim wa kan? dan ha cuba tengok ni Quran memberi mubarakun banyak kebaikan Quran adalah rahmat bila kita ikut Allah kata apa wa sabiri. berilah berita gembira kepada orang yang sabar maknanya berita gembira ni sebenarnya untuk siapa untuk orang yang sabar je siapa yang tak sabar sebenarnya tak ada berita gembira untuknya Okey, apa dia? Siapa orang yang sabar? Allah sebut Iaitu Al-Lazina Cuba terjemah Al-Lazina Iaitu orang-orang yang Iza Iza apabila Iza apabila Asabatuhum As Apabila menimpa mereka musibah Ini orang yang Allah nak puji yang sabar Apa dia? Bila musibah menimpa mereka, mereka berkata inna lillah. Sesungguhnya kita semua adalah milik Allah. Jadi kita semua ni milik Allah. Kalau suami kita meninggal, suami milik Allah. Kita pun milik Allah. Kalau anak kita meninggal, anak kita milik Allah. Apa maksud? Apa maksud inna lillah ni? Bila kita mengaku semua tu milik Allah. Patut tak kita bersedih? Ha? Patut tak? Orang bagi barang pada kita, suruh kita simpan kan. Lepas 5 tahun, orang tu ambil balik. Kita sedih ke suka? Bagi ke tak? Bagi. Sedih ke suka? Kenapa suka? Tak nak jaga lagi barang dia. Ha. Betul tu sebab tu kita suka lah, lepas ni tak ada, ada tanggungjawab lepas ni kita tak akan ditanya lagi tentang barang tu, amanah tu kan tapi bila Allah bagi anak kepada kita kemudian sampai satu masa dia ambil balik kenapa sedih pula kenapa sedih, pertama Allah ambil hak dia, bukan hak kita yang kedua, lepas Allah ambil, ada lagi tak tanggungjawab kita tak ada dah lepas tu soalan dah tak ada dah, betul tapi kalau anak tu selagi duduk dengan kita Lagi banyak tak soalan Oh banyak soalan Sebab tu Allah kata orang ni uh, Yang sebut innalillah Dengan arti kata yang sebenar Bukan setakat sebut je Kadang-kadang sebut Batu menangis tiga hari tiga malam Mana dia tak menghayati Kemudian Allah kata Ulaika uh, Wa inna ilahi raji'un Sesungguhnya Kami semua Hanya kepada Allah kembali hari ini suami aku meninggal aku akan kembali juga jadi kalau aku menangis pun dia tak akan kembali bahkan aku pun akan kembali juga pada Allah ulaika itulah ke atas mereka salawat apa mana salawat salawat ni doa doa daripada Allah min rabbihim dan warahmah tengok orang yang sabar ni dapat apa satu dapat salawat Yang kedua dapat rahmat Allah Tapi khas untuk orang yang Sabar Tapi kalau kita tak faham Al-Quran Kita tak baca Quran Susah nak jadi orang yang Sabar Okey jadi Allah menciptakan kematian dan kehidupan. Dia antara mati dan hidup yang mana dulu? Mati dulu ke? Oh abang sebelum hidup mati dah. Mati dulu ke hidup dulu? Ha? Huh? Mati dulu. dulu. Apa dia? Oh, mati dulu baru hidup. Lepas itu lepas hidup tak mati dah. Terus hidup. Terus <coughs> hidup. Kalau terus hidup kenapa tanam? Ah ha, ni sebenarnya khilaf ni. Mati dulu ke hidup dulu? Mati dulu. Okey kalau mati dulu lepas tu hidup. Lepas ma hidup? Mati. Tapi Allah sebut dua aja, mati hidup. Tak ada ada mati yang kedua. Cenah. Dan ada ayat Al-Quran Allah sebut empat sekali uh, Mati Iaitu sebenarnya mati itu maksud dia Sebelum kita hidup sebenarnya kita tiada Dan tiada tu macam Macam matilah Kemudian hidup Kemudian mati Kemudian hidup Jadi dua kali hidup dua kali Mati ada disebut dalam ayat lain Tapi dalam ayat ini Allah sebut dua saja Mati dan hidup Bila sebut dua Secara logiknya yang dulu ialah antara dua ni. Yang dulu apa dia? Hiduplah, baru mati. Betul kan? Bila sebut dua, logiknya hidup dulu baru mati. Tapi kenapa Allah sebut mati dulu? Sedangkan hidup dahulu baru mati. Apa dia? Tak itu kalau sebut empat-empat. Kehidupan, Kehidupan yang sebenar. untuk yang ni. Habis mati dulu ni. Ada nah, bila baca surah ni, ia akan memberi syafaat, ia akan selamat kita dari kubur sampai kita kena faham situ. Sebenarnya bila sebut dua, mana uh, hidup, hidup sekarang dan lepas ni mati. Jadi kalau ikut tertib, ikut susunan, hidup dulu baru mati. Tapi Allah sengaja sebut mati dulu sebab ada sebab. Sebabnya apa? Dia antara hidup dan mati. Yang mana paling penting? Hidup dengan mati. Yang mana paling penting? Ha? Hidup yang paling penting? Mati paling penting. Kenapa? Ah ha, betul. Mati yang lebih penting daripada hidup Sebab apa? Sebab nak masuk syurga dan nak hidup bahagia kekal abadi Syarat dia mesti Selagi tak melalui proses mati Dia tak mungkin dapat syurga Mana penting tak mati? Penting Kemudian yang kedua Amalan yang dikira yang mana ni? Yang sepanjang kita hidup ke Ataupun masa mati tu? Subhanallah Nabi kata apa? innamal a'malu bukan bukan hadis tu ada satu lagi hadis innama ha? innamal a'malu bil khawatim khawatim ni jamak kepada khatimah jadi biasa tak baca husnul khatimah kan apa mana kematian ha, baik ah kematian yang baik jadi nabi kata apa dalam hadis ni sesungguhnya Hanyalah amalan itu yang dikira ialah yang di hujung. Batu Nabi kata ada orang buat amalan ahli syurga 50 tahun, 60 tahun. Amalan ahli syurga. Tapi last minute dia bertukar dia buat amalan ahli neraka. Contoh dia tak salat. Masa dia tak salat dia mati. Ya Allah kira yang mana? Yang 50 tahun ke yang masa dia tak salat tu? Yang dekat mati. Yang ha, yang di hujung tu. Ada pula Nabi kata orang buat amalan ahli neraka Tak solat, buka aurat, rasuah Tapi di hujung kehidupan dia Dia bertobat, dia solat Baru je setengah jam Masa tu dia mati Ya Allah kira yang mana? Ya hujung Sebab tu Allah sebut mati dulu Sebab mati lebih penting daripada kehidupan Betul? Ha, sebab kedua Sebab kedua Allah sebut mati dulu Mati lebih penting tapi yang paling manusia lupa Hidup ke mati Yang paling kita lupalah Lupa hidup ke lupa mati Ha? Lupa mati kan betul kan? Sebab setiap hari pagi sampai malam tu Kita banyak ingat nak hidup ke ingat nak mati Kan? Ha? Nak hidup kan? Mana lebih cerdik? Banyak ingat nak mati ke? Banyak ingat nak hidup? Itu yang paling cerdik Tapi kita yang mana? Cerdik ke tak? Oh kurang ha, Tak mengaku tu tak cerdik Kurang lah. sikit Boleh faham? Nabi kata apa? Manusia yang paling cerdik ialah yang paling Paling banyak ingat mati Yang kedua Kesan paling banyak ingat mati Membawa pada yang kedua Iaitu paling baik persiapannya untuk mati Ini manusia paling cerdik Dia tak mungkin persiapan untuk mati terbaik Malaikat setelah dia Dia banyak ingat mati Kalau ingat mati sikit-sikit Solat dia kadang-kadang cincai je Ok Kemudian Allah sebut mati dulu Supaya apa kita rasa Gerun Gerun kalau sebut hidup dulu macam biasa je Sebab kita memang nak hidup pun Lepas tu ramai orang bila berdoa Dia minta panjang umur ke Minta pendek umur Ada orang minta pendek umur tak ada. Berkat umur. Oh berkat umur. Macam mana berkat umur? Uh, pahala berterusan. Tak, pahala berterusan bukan mesti panjang umur. Kan Nabi kata bila mati anak Adam, terputus amalannya kecuali tiga. Pertama pada sedekah jariah. Sedekah jariah, sedekah jariah tak perlu umur panjang. Betul tak? Setengah jam pun boleh sedekah jariah. Tapi ada orang umur sampai 70 tak sedekah-sedekah pun. Yang kedua? Anak yang soleh, doa anak yang soleh tak perlu umur panjang. Kan? Yang dalam surah al-kafir yang anak yatim yang ditanam harta bawah tanah kan. Ha dia umur dia pendek anak dia masih yatim tapi dia soleh. Anak dia pun Allah jaga. Yang ketiga? Ilmu yang nak ilmu manfaat tak perlu umur panjang. Ramai tak ulama mati masa muda? Imam Nawawi mati masa muda. Tak perlu umur panjang jadi orang hebat. Ada orang umur dah sampai 80. Satu kitab Imam Nawawi pun dia tak habis baca. Boleh? Okey. Allah mencipta kematian dan kehidupan apa tujuan? Ah ha, li, li ni untuk. Jadi ulama kata Allah nak bagi tu sebab Allah cipta manusia Sebabnya apa dia Untuk dia Dia menguji kamu Menguji kamu Apa yang Allah nak tengok Daripada ujian Hasilnya apa Apa dia Siapa yang paling uh, Ayyukum siapa di kalangan kamu ahsanu amalah ahsan apa dah paling baik amalannya oh okey sekarang apa apa tujuan Allah cipta kita nak menguji nak tengok apa nak tengok amal ke nak tengok uh, harta? Nak tengok amalan. Okey, nak tengok amalan terbaik ke nak tengok amalan terbanyak? Terbaik. Terbaik. Betul. Terbaik. Tapi yang kita buat selama ni lah sejak daripada balik sampai hari ni kita buat tak amalan terbaik tu. <tuh> oh, ha? Eh, bahaya tu kalau Allah maklum <tuk> Mulut kita cakap Allah Cipta kita nak menguji Nak tengok Siapa amalan terbaik Tapi Realiti kehidupan kita Sebenarnya keluar pagi Balik petak Daripada muda sampai ketua Nak Menjadi amalan kita terbaik Ataupun nak Supaya orang kata kita Baik Yang mana satu Supaya Betul Salat kita dulu sampai sekarang ada peningkatan tak? Lebih khusyuk, lebih awal. Ha, insya InsyaAllah tu belum lah. Kalau dah, Alhamdulillah. Saya nak tanya, antara mula kita bekerja kan? Sampai hari ini dengan antara mula kita salat sampai hari. Yang mana nampak peningkatan yang ketara? Dari segi kerjaya ke dari segi ibadat? Yang mana yang nampak perubahan ketara? Sama naik. Sama naik rasa tak mungkin lah. Dia salah satu je. Yang nampak perubahan ketara ialah kehidupan fizikal kita, kerjaya, pangkat, rumah kan. Dulu tak ada rumah, sekarang ada rumah. Dulu kereta kecil, sekarang besar. Dulu tak ada keluarga, sekarang ada keluarga. Dulu pakai baju biasa, sekarang berada mahal. Tapi dulu salat lima waktu Sekarang lima waktu juga Dulu salat lambat Sekarang pun salat lambat Dulu salat kat rumah Sekarang pun salat kat rumah Dulu salat asal Lima tahun lepas Lewat Sekarang pun lewat juga Bukan kita lah orang lain kan Jadi tak nampak sangat Bahawa manusia faham Tujuan Allah cipta dia Kalau dia faham Amalan dia semakin baik Semakin baik سبب كتب فضي بن اياد فضيل بن اياد الفضيل بن اياد دي احسن عملا ابو منا احسن عملا احسن عملا مقصوده يا الى ستو ستو اخلص betul dalam Melayu paling ikhlas yang kedua ahsanul amala maksud juga ialah paling betul paling sahih paling tepat uh, paling tepat dengan apa ni syariat saya bagi contoh simple je kita salat subuh Salat sunat subuh kan Salat sunat subuh Salat sunat subuh yang macam mana Yang paling ahsanu amala Yang pertama salat awal lah Lepas azan kan Masuk waktu terus salat kalau dia kita solat sunat lewat itu bukan ahsanu amala. Yang kedua, lepas Fatihah rakaat pertama kita baca apa? Hmm? Lepas Fatihah rakaat pertama, solat sunat subuh. Ha? Alfil fil ha, Bukan Ahsanu Amala Bukan Ahsanu Amala Ni Apa Alfil Tak Paling ikhlas jawab betul-betul kerana Allah Tak ada sikit pun kerana Lain Paling tepat iaitu paling tepat dengan sunnah Nabi baca surah apa? Selepas fatihah Rekat pertama solat sunat subuh Al-Kafirun Itu Ahsanu Amalah kalau baca Al-Fin bukan Ahsanul Amala Faham tak? Itu mana paling tepat dengan sunnah Nabi Ustaz, saya selalu baca Al-Kafirun Nak ubah yang panjang sikit Amal yata Bukan Ahsanul Amala Dan agama bukan pakai logik Lagi panjang, lagi baik Tak Tak Lagi menepati cara Nabi Lagi Lagi baik boleh faham? Okey ke? Ha? Ha, rekat kedua Nabi baca apa? Surah? Surah Al-Ikhlas Ustaz saya nak baca panjang sikit je daripada ikhlas Al-Falaq Bukan Ahsanu Amala Ha? Ha, tak ikut sunnah Okey Salat di rumah dengan salat di masjid Yang mana Ahsanu Amala? Masjid Ha? Tak tak solat fardu Solat fardu Ini Allah nak tengok Solat siapa paling baik Kalau solat fardu Solat siapa yang di masjid Solat siapa yang di rumah Tak ah. Okey Dan Allah bukan nak tengok amalan yang banyak Buktinya apa kita biasa dengarkan hadis uh, seorang seorang sahabat bertanya pada Nabi ada seorang wanita salat malam banyak Sedekah pun banyak Puasa sunat pun banyak Tapi satu je Dia menyakiti jiran Nabi kata apa? Ahli neraka Ada tak ahsanu amalan? Tak ada Walaupun amalan banyak Sebab Allah bukan nak tengok paling banyak Allah nak tengok paling ha. ah, Di situ apa pula kaitannya? Dia menyakiti jiran, amalan dah banyak, tapi tak jadi juga ahsanu amala. Di mana silapnya? Ha? Apa bukti dia tak ikhlas? Sebab dia punya apa banyak dan uh, yang banyak dapat mengubah melanggar Ha? Syariat. Melanggar syariat. Melanggar apa dia? Menyakiti jiran. Tak. Menyakiti jiran. Okey, betul. Cuma dia <tuh>. nak Muraikan ihsan Ihsan Yang Allah nak tengok apa dia tadi Ahsan kan Ahsanu amala Ahsanu amala ni Maksudnya ihsan lah Ihsan Dan ihsan ni ada dua Satu Ihsan Ilallah Yang kedua Ihsan ilal ila ibadillah Ya Allah nak tengok ahsan amalah maksud apa? Pertama iaitu ihsan kepada Allah. Apa maksud ihsan kepada Allah? Ah ha, betul. Kan Jibril datang bertanya pada Nabi kan apa makna Islam, apa makna iman dan yang ketiga apa makna ihsan. Apa makna ihsan? Iaitu kamu sembah Allah seolah kamu nampak Allah. Bila kita seolah nampak Allah, agak-agak solat kita jadi macam mana? Macam kita duduk bercakap dengan polis kat depan kan, kita nampak tak polis? Kan? Masa kita bercakap, fikiran kita melayang tak? Cakap depan polis, melayang tak? Masa tu jumpa tak kunci hilang, bercakap depan polis? Takkan jumpa. Ha, bila kita solat, Seolah kita nampak Allah Fikiran langsung tak melayang Ok itu ihsan kepada Allah Yang kedua Ihsan Ihsan kepada ibadillah Hamba-hamba Allah Jadi ahsanu amala ada dua Satu ibadat kamu dengan Allah Terbaik khusyuk Yang kedua Ibadat dengan Allah yang terbaik Membawa kesan kepada Berbuat baik pada orang yang tu yang wanita salat banyak puasa Banyak sedekah banyak masuk neraka sebab apa Dia hilang ihsan yang kedua Dia hilang ihsan yang Kedua Boleh Jadi sebenar agama ni sebenar adalah Agama ni sebenar adalah Rahmat kepada orang Sebab tu Allah Allah hurai dalam surah apa ni Ara'aital lazih You can yukazibu bidin okay, surah apa ni ah, oh, orang Melayu panggil surah Ar-Aita <laughs> ha? nak bagi tahu ke nak tanya saya balik <laughs> Ha, betul lah Al-Ma'um Betul, kebetulan betul ha? <laughs> Okey, cuba terjemah. surah dah betul terjemah pula tak boleh. Haraita, kamu lihat tak Muhammad? Ha, tahukah kamu wahai Muhammad allazi orang yang yukazibu Ah, ha, you yukazibu mendustakan din agama. Kita kalau orang tanya apa apa itu agama kita jawab apa? Kalau orang tanya lah no Muslim apa itu agama Islam kita nak jawab apa? <tongan> ha? Uh, cuba huraikan sikit <tongan> ha? Mungkin kita jawab agama ialah rukun Islam kan mengucap dua kalimah syahadat, solat puasa haji sedekah kan rukun iman pun sama kan tapi tengok Allah kata apa agama ni orang yang mendustakan agama ataupun orang yang tak percaya pada agama siapa ni mungkin kita bayangkan orang tak solat orang tak puasa tak tengok Allah kata apa fazalika fazalika fazalika, fazalika. ladhi yadul yadul yatim. Yang kedua, wala yahuddu wala ala ta'amil Tengok Allah nak huraikan agama ialah orang yang berdusta agama ialah orang yang mengherdik anak yatim. Yang kedua, tidak mendorong untuk bagi makan orang miskin. Jadi sebenarnya apa maksud agama tu? Allah tak kata yang mendustakan agama yang tak solat, yang tak puasa, yang tak pergi umrah. Tak. Allah kata mendustakan agama ialah yang tak peduli pada anak yatim, tak bagi makan pada orang miskin. Sebenarnya apa itu agama? Ya Allah. Agama adalah rahmat kepada golongan yang lemah. Khususnya yatim dan miskin. Kalau kamu tak peduli pada mereka, kamu tak ada agama. Bahkan you can zibu. Ramai tak orang solat, puasa, umrah setiap tahun. Tapi tak ada dalam senarai dia membantu orang miskin. Ramai tak macam tu. Dia you can zibu bidin. Sebab agama bila kamu solat terbaik, membawa kepada ihsan kepada hamba Allah. Khususnya dua golongan ni. Boleh faham? Sebab tu saya pernah sebut dalam kita ada bersurah Al-Kahfi kan Bila Musa nak belajar kepada Khidir Apa Khidir buat? Dia belajar kat mana? Tepi pantai, Tepi pantai. Dan apa dia buat? Dia belajar subjek apa? Ha? Ehsan kepada siapa? Ada tak ehsan pada anak yatim? Ada kan yang betul tembok kan? Ada tak ehsan pada orang miskin? Ada apa dia? Pecah kapal kan? Pe, nama dia pecah kapal tapi sebenarnya nak selamatkan? Sebenarnya Musa nak pergi belajar. Apa hal ni pergi betul tembok anak yatim, pergi pecah kapal orang miskin. Itulah agama. Itulah agama. Berapa ramai yang dok baca kitab siang, malam, kuliah maghrib berpuluh tahun tapi tak pernah bantu orang miskin. Dia belum faham agama dan mungkin dia you can bidin. pt berapa ramai yang orang asyik pergi umrah je tapi tak bantu orang miskin dan anak yatim sebenarnya dia belum faham agama boleh faham? <coughs> dia tak mungkin, agama mesti ada ihsan ni dua dia ihsan Pertama ihsan kepada Allah Ibadatnya mesti betul Dia bantu pada uh, orang miskin anak yatim Berasas daripada ibadat yang betul Kalau dia bantu orang miskin Tapi tak salah Ada kepentingan Mesti ada kepentingan sama ada nak nama ataupun supaya orang kata dia tak kedekut. Paling-paling kurang orang tak kata dia kedekut. Mesti bukan kena Allah. Boleh? Lepas tu Nabi kata apa? Uh, orang yang membela anak yatim bersama aku di syurga seperti dua jari ni kan? Apa maksud dua jari ni? Subhanallah Siapa ni yang de dekat dengan Nabi? Nabi tak kata ulama, Nabi tak kata ustaz Tapi yang bela Mana hebatnya orang ni Sebab rahmat dia kepada anak yatim Sampai tarah dia dekat dengan Nabi Boleh faham? Jadi jangan belajar agama saja kan Kaki belajar kaki kulah maghrib tapi bila tepat bantu orang miskin tak nampak muka dia bila nak bantu anak yatim muka dia tak ada dalam kelas mana-mana kelas dia ada itu bahaya tu ok jadi ahsanu amalah ada dua maksud ah. Ha? pertama ibadat terbaik kepada Allah khusyuk yang kedua membawa kesan kepada membantu orang Subhanallah Sebenarnya uh, Dia Rahmat ni Allah jadikan Allah utuhkan Nabi untuk apa? Wa ma arsalnaka Illa rahmatan Lil'a Amin tidak kami utuskan engkau wahai Muhammad Mereka rahmat untuk siapa? Uh, alam ini masuk tak haiwan? Masuk tak non muslim? So, sebab tu Nabi kata bila kamu nak sembelah Kena ada rahmat Iaitu Tajam ke pisau Sebab kalau kamu tu Pisau kamu tumpu Menyebabkan haiwan tu terseksa Itu rahmat dan banyak tak kita dengar cerita hadis-hadis sahih Ramai yang masuk syurga Bukan sebab ibadat dia banyak Tapi sebab dia bantu orang Dan ada yang bantu binatang Penyebab dia masuk syurga Ada banyak dengar kan? Antaranya? Ha, bagi anjing Dia pelacur Agak-agak dia solat malam tak? Yang tak pelacur pun tak solat malam pelacur dia pelacur lagi. Tengok penyebab masuk syurga Sebab apa? Ihsan kepada Alamin Ada wanita Ada pula lelaki Dalam satu hadis sahih Mereka cari amalan dia yang salah Tak ada Cari-cari tak ada Tengok-tengok ada satu amalan dia Iaitu Bila dia lalu tepi jalan Dia jumpa rantai Dia ambil dia buang Amalan tu penyebab dia masuk syurga Oh Hebatnya amalan Buat baik pada Semua makhluk Allah Jadi amat sedih Amat mem membimbangkan Orang yang ada fokus ibadat seorang-seorang dia je Bantu satu hadis ha. Nabi kata apa Aku lebih suka Berjalan Untuk menunaikan hajat saudaraku Daripada aku beriktikah di masjid Aku selama sebulan Masjid Nabi ni besar tak Ganjaran pahala dia Besarkan berapa? Ha? Satu ribu masjid haram Ha? Seribu Seribu Kalau Solat satu waktu seribu kan Kalau intikaf di masjid Nabi sebulan Berapa solat dia dapat Berapa ratus ribu dia dapat pahala kan Tapi Nabi cakap apa? Aku berjalan untuk menunaikan hajat saudaraku Menunaikan hajat dia lebih kesuka suka daripada berintikah sebulan di masjidku. Maksud apa tu? Pahala lebih banyak untuk apa? Ha, bila kebaikan kita melampau, melimpah kepada orang. Kita duduk masjid intikah sorak-sorak, kebaikan kita melimpah tak kepada orang. Tak. Orang miskin kat luar, lapar-lapar macam lah kita duduk intikah. Boleh? Kalau kita pergi umrah kan? Pergi umrah kali ke sepuluh kos dia RM10,000. Dengan kita ambil RM500 je, pergi bantu orang miskin. Dan bukan Mekah pun, kadang-kadang kat Kelantan. Mana amalan paling baik? Ha? Bantu orang? Ha. Tapi kalau cuba cakap orang yang pergi umrah, dia, dia buat yang mana? Oh, ustaz, ini duit saya ikut suka saya lah. Ha, ikut suka kamu lah. Ha. Sebab itulah amalan tak boleh ikut suka kita sebab Allah nak tengok yang paling baik bukan yang paling kamu suka tak yang paling baik di sisi Allah iaitu paling ikhlas dan paling banyak memberi manfaat kepada orang. Okey. Kemudian Allah beritahu lagi wahwal al hakim. Dan dia maha Al Aziz Maha Perkasa Apa makna perkasa Al Ghafur Maha pengampun Dia Maha perkasa ni maksud dia uh, kalau kita terjemah perkasa kita tak rasa Allah tu hebat Perkasa ni kalau nak hurai ialah Allah boleh buat apa apa saja yang dia nak, bila-bila masa, di mana-mana, tanpa dihalang oleh sesiapa. Dan bila Allah buat apa saja, Allah tak perlukan apa yang dia buat. Kita boleh tak buat apa-apa saja? Tak boleh. Boleh boleh tak buat apa-apa saja bila-bila masa? Tak boleh. Boleh buat apa-apa saja di mana-mana? Tak boleh. Kadang-kadang duit ada tapi tak ada tanah. Kadang-kadang duit ada tanah ada tapi tak dapat kelulusan di BKR. Banyak halangan. Dan bila kita buat, kita perlu tak yang kita buat tu? Kita perlu. Kita buat rumah, kita perlukan rumah. Kita kahwin, kita perlukan. Tapi bila Allah cipta langit, Allah perlu tak langit tu? Tak. Allah cipta hujan, Allah perlu tak hujan? Tak. Itu makna Al-Aziz. Yang kedua Al-Ghafur. Apa makna Al-Ghafur? Maha Okey, apa munasabah dua sifat ni? Maha perkasa dan Maha pengampun dengan ayat sebelum tu. Apa menasabah dia? Apa kaitan? Cerita sebelum ni ayat satu dan dua Allah cerita tentang apa? Tentang apa? Tentang Allah nak puji tentang dirinya yang maha hebat, yang maha berkuasa Semua kerajaan di tangan dia Dan dia boleh buat apa saja kan Jadi Allah nak cerita kehebatan dia Tiba-tiba Allah kata dia maha perkasa Lagi maha pengampun Apa kaitannya? Kaitannya ialah Bila kamu dah tahu aku hebat Maka kamu lawan aku juga Ingat pada satu sifat Al-Aziz Aku boleh turunkan azab Sekelip mata kun fayakun Dah kamu tahu kehebatan tapi kamu masih degil. Masih lawan aku. Ingat pada sifat Al-Aziz. Allah jadi Bani Israel kera dan babikan. Berapa minit Allah perlukan masa? Ha? Kudu kira khasi'in. Sekelip mata. Kemudian, kalau kamu lawan aku, kemudian kamu menyesal. Kamu nak bertobat. Boleh ke tak? Boleh. Jangan putus asa. Ingatlah sifat aku. Al-Ghufur. Jadi Al-Aziz Allah nak bagi amaran. Al-Ghufur Allah nak bagi motivasi. Boleh? Jadi ayat 1 2 ni sebenarnya Allah nak cerita tentang diri dia dan Allah nak puji dia. Uh, Allah boleh tak puji diri dia? Tapi kita boleh tak puji diri sendiri? Boleh. Saya ni ada kuasa jawatan saya sekian-sekian boleh? boleh? Kenapa kita tak boleh? Allah boleh kita. ha? Kita. Allah nak puji diri dia Sebab dia Tuhan Sebab dia mencipta Dia boleh buat apa saja Kita nak puji apa? Nak puji cantik Siapa bagi cantik? Allah, Allah. Tunggu 50 tahun berkedut kan? Nak puji kaya, siapa bagi kekayaan? Allah. Jadi kita tak ada hak nak puji sebab yang kita miliki semua kepunyaan Allah. Sebab tu Nabi kata orang suka memuji ni apa dia? Nabi kata siapa yang suka sangat memuji orang, Nabi kita ambil pasir, tabu atas muka dia. Sebab apa? Sebab dia memuji kepada yang tak sepatut dipuji. Betul kan? Kamu baik, kamu pandai, kamu handsome tak sepatut sebab baik itu Allah bagi handsome itu Allah bagi sepatut dia puji Allah jadi Nabi kata ambil pasir tak buat tak mukanya sebab pertama dia boleh merosakkan hati orang yang dipuji betul tak bila orang puji kita kita rasa apa bangga. kembang kembang apa hidung Ah, bangga, bangga. Ha, bangga kan bangga susah kita nak jaga hati kamu ni masya Allah baik kadang-kadang orang puji apa kamu hebatlah boleh jaga solat lima waktu di masjid. Dah rasa apa dah? Ha, kira akan kita kata apa? Saya latih daripada kecil lagi dah habis. Kemudian yang kedua boleh merosakkan juga orang yang memuji. Rosak apa ni? Rosak akidah dia sebab dia memuji yang tak patut dipuji. Batu Nabi kata ambil pasir tabuh. Uh, yang yang kaki puji lah yang kaki puji. Kalau puji sekali sekala okey lah jangan terus tabu pasir. Tengok kekerapan pujian dia. Pujian anak -anak yang belum lagi, tak, puji nak... tak puji untuk bagi motivasi lah Tak apa Tapi jangan lebih sangat Dia nak puji anak Sebenarnya dia nak puji diri dia Kamu ni macam Abah Rajin Okey cukup ke? Ada lagi? Oh, okey. 20 minit. Kita ambil satu ayat lagi. al yang Allah nak huraikan lagi kebesaran dia, kekuasaannya. Khalaqah telah. Khalaqah berarti telah mencipta. Sabah. Ah. Tujuh. Tujuh. Kenapa sebut tujuh petala? Apa mana petala? Uh, petala tu lapis. Oh. Tujuh sama watts. Langit. Langit-langit. Tiba ka. Ha ni? Tiba berlapis. Berlapis. Okey. Kemudian Allah kata, Matara. Tidak ma tidak tarah engkau melihat yang alam tara kaifa fa'ala eh? alam tara tu daripada sinilah alam tara alam tara asalnya tara tapi bila masuk dalam jadi macam tu alam tara asalnya ni kalau alam tara tidak engkau lihat kalau tara lihat kalau ma tara tidak engkau melihat fi pada khalqi ciptaan Ar-Rahman Maha penyayang min tafawut dari tafawut tafawut apa mana Dia terjemah apa tidak seimbang tidak seimbang. Apa ni? Allah kata dia menciptakan tujuh lapis langit. Kemudian dalam tujuh lapis tu, kamu tak nampak dalam ciptaan Ar-Rahman, nampak tak seimbang. Ada nampak tak? Ha? Nampak tak? Bila kita tengok langit, ada tak nampak sengit ke? Okey. Kemudian Allah kata apa? farji' maka irji' apa dah kembali kembalikan al basar pandangan basar pandangan pandangan engkau kembali ke mana ha tak kembali kepada langit tadi dah tengok kan dia tengok kali pertama ada tak tafawud? Tak ada. Lepas tak ada Allah perintah apa? Tengok lagi. Hal tara adakah tara engkau melihat min futur dari futur daripada fatarah Iza sama'u fatarat. Apabila langit terbelah. Jadi futur ni mana dia? Terbelah. Dia terjemah apa? Terbelah ataupun cacat ataupun pecah. Jadi tengok sekali lagi ada tak futur. Tadi tak seimbang, tak ada. Tengok sekali lagi ada tak retak ke pecah ke Okey lepas tu Allah perintah apa ada lagi Okey jadi buat apa kali tengok dah. Luar kan? Pertama tengok tafawud, tak seimbang, tak ada. Yang kedua tengok futur. Futur tu pecah atau bertek? Tak ada. Kemudian Allah perintah apa lagi? semua Kemudian urgent. Ah. Kembalikan. Kembalikan al-basar pandangan karataini. ini karatai maksud dia dua kali. Tapi dalam bahasa dalam bahasa Arab bila sebut dua kali bukan bermakna dua. Maksudnya ialah tengok lagi berulang kali. Jadi jangan terjemah dua kali. Tengok kembalikan lagi pandangan berkali-kali. Maka hasilnya apa? Tengok sekali, tak ada. Tengok dua kali, tak ada. Tengok tiga kali, tak ada. Tengok keempat, tak ada. Tengok kali ke sepuluh, tak ada. Hasilnya apa? Eh, kita kalau dah cari kunci, kunci rumah kan? Tempat yang sama sampai sepuluh kali. Lepas kali ke sepuluh, rasa apa? Hampa. Ha. Yang kalib akan... Kembali... ilaika kepada engkau Al-Basar Pandangan khasian Dia terjemah khasian hmm? ha, Itulah hampa Khasian hampa Yelah tengok 10 kali kan Letak oh, tak, tak, tak seimbang pun tak Dan satu lagi kita kalau dah cari kunci 10 kali kan Kali ke sebelah hampa Yang kedua apa lagi kesal dia Letih Wawah hasir Dalam keadaan Dia Hasir mana Ah Letih Penat Lesu Sebenarnya apa yang Allah nak beritahu ni? Tak, bukan itu Itu yang tersurat Yang tersirat Ha? Sikit lagi Bila tengok berkali-kali tak ada Tak ada cacat, tak ada pecah, tak ada retak kan Maka dia menunjukkan kesempurnaan Ciptaan Allah Bila ciptaan Allah sempurna Mana yang mencipta tu? Ha. Jadi Allah nak kita rasa kehebatan Allah. Sebab manusia biasa dia tengok apa-apa contohlah dia tengok bangunan tinggi kan, canggih kan. Akhirnya dia rasa hebat siapa? Hah, engineer. Dia tak pergi pada Allah. Hah, engineer. Dia tak pergi pada Allah. lah kaum-kaum apa ni yang bod, yang fizikal dia kuat, boleh tebuk gunung untuk buat rumah dalam gunung tu. Kaum Ad dah Kan Ha Tak dia sama ada Ad ataupun Samud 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 tu sehingga dia berbangga Dia kata Man Man asyadu minna kuwa Siapa lagi yang lebih kuat daripada kami Ha tengok Kekuatan menipu daya mereka Akhirnya Allah jawab apa Allah kata kepada Nabi Beritahu Yang mencipta kamu lebih kuat daripada kamu Faham tak? Tengok Allah buka minda Siapa yang rasa dia kuat Maka ingatlah Kalau kamu kuat Pencipta kamu Lagi kuat Jadi Allah sebenarnya Bukan nak beritahu langit tak cacat Bukan nak beritahu langit tak retak Bukan nak beritahu langit tinggi dan tanpa tiang Tak Allah nak beritahu apa? Hebatnya Pencipta Sebab itulah salah Nabi kata Bila kita pergi tengok tempat-tempat kaum yang ada azab seperti kaum samud Lauk mati Lauk mati tempat kaum apa? Ah, Nabi Lut kan? Nabi kata jangan masuk tempat kaum yang diazab Kecuali dalam keadaan kamu menangis Kalau tak menangis jangan masuk Bahkan ulama kata haram pergi dalam keadaan suka Sebab apa? Sebab yang, yang diazab, diazab lah. Yalah, makna Kaum tu jahat sangat sampai Allah azabkan Macam mana kamu boleh suka Bahkan lagi teruak pada Dia pergi tengok bangunan Yang dibina oleh kaum samud contohnya Akhirnya dia kagum kepada apa ha, Jadi terbalik dah Sebenarnya Allah suruh pergi tengok Supaya akhirnya kagum kepada Bukan pada, pada kaum yang bina bangunan Kalau bina antu hebat dan kamu kagum pada kaum yang bina tu sepatut pergi selapih lagi kalau kaum tu hebat membina tu maka Allah yang cipta kaum tu ha, dia kena sampai ke situ boleh kita kalau pergi ke mana-mana Jepun ke New Zealand ke siapa ada pengalaman pergi Jepun? ada? tak ada New Zealand? tak ada mana kita pergi tempat menarik lah sungai ke laut ke kita rasa seronok tak duduk tepi sungai okey seronok sebab apa cantik apa keindahan keindahannya tapi kita rasa kagum dengan apa keindahan dia ke, ataupun kagum pada Allah yang mencipta keindahan tu Tak tak masa yang lepas-lepas lah hari ni <laughs> ha? Kagum pada Allah jadi lepas kagum pada Allah, mesti ada kesan. Apa dia? Ada kesan bila kagum pada ciptaan Allah membawa kepada kagum pada pencipta. Dan kagum pada pencipta membawa kepada apa? Kita semakin cinta dan tak pada Allah. Tapi kalau tengok kagum pada sungai, oh hebatnya engkau ya Allah. Fala lambat juga, mana sebenarnya tak kagum lah tu. Boleh faham tak? Ramai tak orang duduk tepi sungai lama sejam je Tapi solat lambat lima minit je Maknanya dia tak kagum pada Allah lah Dia hanya kagum pada sungai je Selfie lagi kan Selfie Setengah jam selfie Baca Quran dua minit tidur Boleh faham? Jadi sebenarnya Allah nak begitu dalam ayat ni apa dia? Bukan kehebatan ciptanya Tapi kehebatan Pencipta jadi bila tengok langit Bila kita kagum Allah suruh kita ucap apa? Bukan Innalillah Bila ada kematian langit tak mati Tak Allah sebut, Allah sebut dalam surah Ali Imran Bila tengok langit dan rasa kagum Bacalah Oh tak tahu ha, Maknanya tak kagum pada Allah lah tu Allah cerita pun tak tahu Ha, apa dia ada dalam bentuk doa Cuba buka surah Al-Imran Ayat 191 Ayat 191 Al-Lazina Yazkurun yaz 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 Allah A Qiyaman, A -Qiyaman wa dan wa ala junubihim okey kemudian wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard ah lalu dia ucap apa ini doa dia ni rabbana ma khalaqta haza batila subhanaka fakina fakina azabannar okey cuba terjemah Allah puji orang yang berakal, sebut ayat ni ulul albab orang yang berakal siapa Al-lazina Cuba terjemah Orang-orang yang Orang-orang yang Yazkurun Allah Sentiasa ingat pada Allah Qiyaman dalam, berdiri. Ketika berdiri Wa duduk. Ketika duduk Wa ala junubihim dalam Aman apa? Orang yang berakal Sentiasa ingat pada Allah Dalam semua keadaan Duduk berdiri Baring Ingat pada Allah Kemudian Allah puji lagi Orang yang berakal ni Wa yatafakkaruna mereka sentiasa berfikir tentang apa? Ciptaan langit dan bumi Bukan sentiasa fikir nak makan apa Itu tak berakal Dia berfikir tentang ciptaan langit dan bumi Lepas dia fikir Dia rasa kebesaran Allah Keluar doa Apa doa? <tus> <tus> Wahai Tuhan kami ma khalaqtah Engkau tidak cipta ini Ini apa? Langit bumi semua ni batila sia-sia Allah cipta langit tujuh lapis Ada faedah tak? Kita dapat tak faedah Lapis yang pertama dan kedua Sampai ke enam eh, Yang kita dapat faedah lapis ke kan? Jadi enam lapis tu ada faedah tak? Ada faedah tak untuk kita? Eh tak ada Apa pula tak ada Kalau tak ada macam Allah cipta sia-sia Tarik balik Ni ni Allah kata apa Kita berdoa Wahai Tuhan kami Engkau tidak ciptakan semua ini Baltilah sia-sia Ada faedah Ada faedah Kemudian kita kata apa Subhanaka Maha suci engkau Daripada Ni Daripada buat apa-apa Sia-sia Bukan kerja engkau sia-sia Faqina Maka Selamatkan kami Lindungan kami Daripada Ha, baca ni, bila tengok langit bila tengok ciptaan Allah dan rasa kagum baca doa ni. Ini daripada Quran. Boleh hafal ah. Ha? Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka fa qina azabannar. Ni tak banyak ni. Bukan semua kena hafal. Ada yang kita dah hafal. Rabbana dah hafal kan? Fa qina azabannar dah hafal kan? Ah ha, hafal ni je. Ma khalaqta hadza batila subhanaka sikit je awal dan akhir dah hafal ma khalaqta hadza batila subhanaka ma khalaqta hadza batila subhanaka okey kita berhenti setakat ni dan sebelum berhenti hafal ni sebelum makan hafal nanti masa makan saya tanya Boleh ya? Eh? Okey, ada soalan? Kadang kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika syada la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.